gua. Tak pernah naik ni. Macam mana gaya tu? Kan sembuh DWT, kena kat disc tadi. Oh, dia tak ni, dia tak grip. Tak grip. Kau pergi trial sekali ni. Asal? Rasa ke lah. Aduh. Dia lama dah kaya. Gagal, gagal. Roy. Oh Roy. Kau tak. Ha, ni dah silap. Tapi dia kena buka lagi. Jalan. Kalau kau buka, dia punya main. Laju, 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 laju. Ini lepas. Ini lepas. Aduh, sayang. Dekat motor, adik, adik, kat motor, adik, dekat motor. Kat motor, buka, buka tu. Okey, sekali dengan Z dengan ni ya. Air kita kongsi ramai-ramai ya, tuan-tuan eh. Oh, saya buat jawab. Yeah.
akar dia. Akar hak ni. Lubang tu. Baik. Susah ni. Oh, dekat situ. Tak boleh turun balik tak? Dia bajak dia jalan. Thank you.
Datang-datang lupa jalan lah. Cross.
Boleh. Start, start. Start dulu, start. Turun, turun balik lah. Turun balik, turun balik. Thank you.
Eh.